Abang ceraikan saya. Astaghfirullahalazim. Kenapa ni? Abang ingat saya tak tahu ke apa yang abang buat belakang saya selama ni? Satu kampung ni dah mengata abang keluar dengan perempuan lain ke hulu ke hilir. Sampai hati abang buat saya macam ni. Eh! Hey, abang kan bawa Grab. Abang nak makan?